Assalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada dimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pada hari ini pengajian dalam kitab Umdatus Salik. Dan kita selama 3 minggu tidak mengadakan pengajian disebabkan ada keuzuran sedikit dan insyaAllah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti insyaAllah ta'ala. Jadi kita telah masuk kepada, kita masih berada dalam bab ini zakat. Dan kita hari ini insyaAllah akan meneruskan di mana kita berhenti, iaitu kita sedang membicarakan berkenaan dengan zakat tanaman. Jadi insyaAllah kita ulang sekali lagi daripada awal insyaAllah. Walaupun saya telah membicarakan sebahagian daripadanya. Penulis ini mengatakan berkenaan dengan zakat ini bagi tanaman dan juga buah-buahannya. Jadi kita ada zakat tanaman dan kita ada zakat buah-buahan. Penulis ini beliau mengatakan wan nisabu an yablu rajafan khalisan. Sebelum ini kita akan baca daripada sini. Ini beliau mengatakan babu zakatin nabat. Zakat ini bagi tanaman. Walau kana baina nafsaini min ahli zakati nisabun la tajibu zakatu fi zar'i. Kita insyaAllah mula daripada sini. Ini semua kita telah membicarakannya pada kali yang lepas. La tajibu zakatu fi zar'i illa fima yuqtatu min jinsi ma yastanbituhu al-adamiyun. Maka perkara yang pertama sekali penulis beliau mengatakan adalah berkenaan dengan zakat tanaman ini, tidak diwajibkan zakat tanaman kecuali bagi tanaman-tanaman yang merupakan makanan-makanan pokok. Ini dimaksudkan dengan qut, yang merupakan makanan-makanan pokok. Dalam bahasa kita mengatakan makanan pokok. Misalan kita di Singapura, misalan kalau kita menanyakan apakah makanan pokok yang kita memakannya pada tiap-tiap hari, maka jawapannya adalah beras. Jawapannya adalah beras. Sama juga di Malaysia, sama juga di Indonesia. Jadi kita di kawasan Nusantara ini kita memakan beras ini sebagai makanan harian. Berbeza dengan negeri yang lain ini mungkin tepung ini misalan ataupun beras. Jadi beliau mengatakan illa fi ma yuqtatu min jinsi ma yastanbituhul adamiyun, yakni daripada jenis apa yang ditanam yang ditanam oleh manusia. Sekejap ada sedikit muskilan masalah teknikal ni sekejap. Okey. Insya-Allah. Dan selepas itu beliau mengatakan wa yaibasu wa yudakhar, yakni hasil daripada tanaman itu dikeringkan dan selepas itu disimpan. Kahintatin. Dan dia memberikan misal apakah jenis zakat tanaman yang diwajibkan. Dia memberikan misal seperti hintah, iaitu gandum, syair, bali, zurah, apa kita mengatakan corn, jagung, aruz yang biasa kita makan, iaitu beras, adas, ini seperti kacang dal, hims, baqila, wal julban wa alas. Ini semua adalah daripada jenis makanan-makanan yang biasa dimakan di sebahagian negara di Timur Tengah. Misalan mereka memakan adas. Sebahagian tempat di India misalan makanan pokok mereka adalah adas di kawasan-kawasan perkampungan. Kalau dalam bahasa kita memanggilnya sebagai kacang dal. Begitu juga kacang pul, sebahagian tempat memakan sebagai makanan pokok. Maka ia berbeza daripada tempat kepada tempat yang lain. Selepas itu penulis beliau mengatakan wala tajibu fi thimari illa fi rutabi wal inab. Jadi berkenaan dengan buah-buahan dalam mazhab Imam Syafi'i hanya diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi kurma dan juga anggur. Ini tidak ada zakat bagi selain daripada kurma dengan anggur. Kita tidak ada zakat bagi misalan oren ataupun apple dan sebagainya. Hanya jenis apa kita mengatakan dua saja. Dua jenis.
Jadi secara dasar kita mengatakan tidak ada masalah. Yang ini mudah untuk difaham ini apa yang kita membicarakan. Pertama sekali penulis ini mengatakan tanaman ini hanya yang diwajibkan kita mengeluarkan zakat adalah makanan pokok. Yang ini selain makanan pokok tidak ada zakat. Berkenaan dengan buah-buahan, iaitu kurma ini dan juga anggur. Dan beliau mengatakan wala tajibu fil khudrawat. Yang ini tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat yang ini bagi sayur-sayuran. Yang ini apa sebabnya? Sebab sayuran yang ini bukan yang ini makanan. Bukan yang ini makanan yang ini pokok. Maka beliau memberikan yang ini misal, yang ini seperti apa? Abazir, kamun, kazabra. Ini semua adalah daripada jenis apa kita mengatakan tanaman-tanaman yang bukan yang ini dikirakan yang sebagai makanan pokok. Bahkan mereka dimakan yang ini seperti sayur-sayuran. Maka kita di kawasan kita misalan yang ini sayur bayam misalan, ataupun sayur kangkung ataupun kobis dan sebagainya, maka ini tidak ada zakat yang ini di dalamnya, sebab ia bukan yang ini makanan, ia bukan makanan pokok. Tapi berbeza dengan beras, berbeza dengan gandum, berbeza ini dengan adas dan sebagainya. Famanin aqada fi milkihi nisabu habbin aw bada salahu nisabi rutabin aw inabin lazimathu zakah wa illa fala. Jadi sekarang ini berkenaan dengan zakat tanaman, penulis ini mengatakan apabila dalam milik seseorang itu ada nisab ini bagi sesuatu tanaman, begitu juga buah-buahan, yang mana buah-buahan itu yang ini telah masak. Begitu juga dengan tanaman-tanaman mula yang ini kita sudah boleh menuainya. Begitu juga dengan buah-buahan yang ini seperti buah kurma, buah anggur, sudah masanya yang ini untuk kita apa kita mengatakan harvest, ya, untuk kita yakni harvest. Maka lazimatuz zakah, maka diwajibkan zakat. Jadi bilakah ini zakat ini diwajibkan? Apabila yang ini telah sampai tanaman-tanaman tersebut ataupun buah-buahan tersebut ini sudah masak dan sudah yang ini boleh yang ini kita menunainya ataupun menuai, minta maaf ya, menuainya. Jadi apabila milik ini seseorang itu, yang ini dia ada milik ini bagi nisab, ini bagi jenis tanaman ataupun jenis ini buah-buahan, maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat. Tetapi kalau sekiranya ia tidak sampai kepada nisab, maka tidak diwajibkan zakat. Jadi hukumnya sama ini seperti emas ini dan perak. Kalau kita ada wang, kita membicarakan ini tentang nisab. Begitu juga dengan zakat yang ini tanaman. Begitu juga ini dengan yang ini zakat yang ini tanaman. Baik. Selepas itu penulis ini mengatakan apakah yang ini nisabnya. Jadi sekarang kita akan membicarakan ini tentang nisab. Saya rasa pengajian kita yang lepas kita juga telah membicarakan apa yang saya baru membicarakan tadi. Jadi itu sebab ini saya rasa tidak ada masalah, ya, kita dapat memahami ini dengan baik. Jadi hari ini pengajian insya-Allah kita akan bermula di sini. Jadi penulis tadi beliau membicarakan ini tentang nisab bagi tanam-tanaman dan buah-buahan. Maka beliau mengatakan wan nisabu an yablugha jafan khalisan minal kishri wat tabin. Yani dia mengatakan bagaimana kita nak mengira nisabnya, yakni tanaman itu, sama ada kita mengatakan tanaman dalam jenis makanan pokok ataupun yakni buah-buahan. Maka apabila dia sampai yakni kepada tahap ini dia kering dan dia lepas daripada dia punya kishra, yakni kishra ini seperti apa, dia punya kulit. Sebab ini nisab ini kita menggunakan timbangan. Jadi kalau sekiranya kita misalan beras ada dia punya padi kan, maka kita apabila mengambil iktibar beras ini dengan dia punya kulit, maka beratnya berapa. Kalau sekiranya dia tanpa kulit, beratnya berapa. Maka sebahagian tanaman harus kita mengambil iktibar yakni tanpa yakni kulitnya. Walaupun yakni dalam timbangan kita boleh meletakkan kulit, nanti ini akan disebutkan oleh penulis. Tetapi apa yang penting adalah pada akhirnya adalah kandungannya, iaitu kandungannya mesti khalis, yakni mesti beras ataupun gandumnya dan sebagainya. Kita menolak kulitnya. Yakni kalau kita menolak ini kulitnya, berapakah timbangan yakni bagi kandungan makanan tersebut. Maka beliau mengatakan yakni kalau sekiranya dalam keadaan dia kering dan dia terlepas daripada kulitnya, ataupun yakni tabin, ini juga lagi pada jenis apa kita mengatakan yakni sesuatu yakni yang mengumpulnya ataupun yakni kulitnya.
Maka nisabnya penulis ini mengatakan khamsatu awsuq. An yablura khamsata awsuqin. Jadi ini adalah nisab ini bagi zakat tanaman dan juga bagi zakat ini buah-buahan. Dan khamsatu awsuq ini penulis ini mengatakan wa huwa 1600 tiratlin bardadiyah. Jadi dia adalah 1600 rital yakni bardadi. Jadi dia lebih ini daripada 700 ini kilogram. Maka dia berbeza ya. Kalau sekiranya gandum, kalau kita mengatakan gandum yakni berapa, yakni 5 awsuq, maka gandum ini dia adalah 744 kilogram. Kalau bagi gandum yakni dia adalah 744. Kalau sekiranya dia adas iaitu kacang dal, maka dia adalah 700 yakni 92 yakni kilogram. Jadi ada perbezaan, perbezaan yakni sedikit yakni berkenaan ini dengan awsuq. Kalau dia bali, dia adalah 606 yakni kilogram. Jadi kita mengambil iktibar kandungannya tanpa yakni kulitnya. Kandungannya tanpa yakni kulitnya. Wa huwa sinfun minal hinta. Al-alas ini dia adalah jenis gandum ya. Penulis mengatakan dia adalah jenis ini daripada gandum. Yuddakharu ma'a qishrihi, dan dia disimpan yakni bersama kulitnya. Dia sebahagian yakni jenis tanaman kita perlu simpan bersama kulitnya, kalau tak dia rosak. Ada jenis ini tanaman maka tak perlu kita simpan dengan kulitnya. Tidak perlu kita simpan ini dengan yakni kulitnya. Maka bagi yakni jenis tanam-tanaman yang disimpan dengan kulitnya, kalau sekiranya kita nak simpan dan kita memerlukan kepada kulitnya dan kita tak mau memisahkannya daripada kulitnya, maka apabila kita timbangnya, dia mengatakan fanisabuhuma, yakni nisab ini bagi alas dan juga aruz, begitu juga dengan beras. Kalau ia disimpan ini dengan dia punya kulit, maka dia adalah 10 awsuq biqishrihima. Kenapa 10 awsuq? Sebab 5 awsuq adalah kandungannya. Ya, setengah yakni timbangan adalah bagi kandungan, setengah timbangan kita mengambil iktibar bagi kulitnya. Tetapi yang penting adalah dia punya kandungannya. Jadi kita mengambil iktibar 10 yakni awsuq dan bukan yakni 5. Wala tukhraju zakatu fil habbi illa ba'da tasfiyah. Dan bagi tanam-tanaman yang merupakan biji-bijian, maka tidak dikeluarkan yakni zakat kecuali yakni setelah yakni kita memisahkannya daripada kulitnya. Wala fis samarati illa ba'dal jafaf. Dan bagi buah-buahan maka dikeluarkan zakat yakni setelah kita keringkan. Yakni setelah ini kita keringkan kita mengatakan buah-buahan itu. Wa tudammu samaratul 'amil wahidi ba'daha ila ba'din fi takmilin nisab. Dan kalau sekiranya buah-buahan itu merupakan buah-buahan yang hasil daripada tahun yang sama, yakni misalan ada buah-buahan yakni pada musim panas, ada kita harvest pada musim panas, ada pada musim sejuk misalan, maka dia adalah pada tahun yakni yang sama, maka kita mengumpulkan timbangannya sama ada dia sampai kepada nisab ataupun tidak disampai kepada nisab. Kalau dia sampai yakni kepada nisab, maka kita mengeluarkan yakni zakat daripada perkara yang ini tersebut, daripada timbangan yang ini tersebut. Jadi kalau sekiranya kita mendapatkan timbangan yang ini misalan 1 tan ini misalan, maka kita mengeluarkan 1/10 ataupun kita mengeluarkan 10% ataupun 5% berdasarkan yang ini kepada adakah kita mengairinya ataupun yang ini tidak. Ini semua yang ini akan disebutkan oleh penulis. Jadi penulis yang ini mengatakan kalau sekiranya masa yang ini untuk kita masa kita harvest itu berlaku pada tahun yang sama, maka kita cantumkan harvest ini yang pertama dengan harvest yang kedua. Sebagai misal, kalau dia ada 2 harvest ini misalan dalam satu tahun, hatta law ittala al ba'du ba'da jidadil ba'di li ikhtilafi naw'ihi aw baladihi. Walaupun ada sebahagian ini daripada jenisnya, yakni dia masak lebih cepat daripada jenis ini yang lain. Ini misalan satu orang ini misalan dia tanam beras ini misalan, dan ada beberapa jenis beras. Ada jenis beras dia masak cepat, ada jenis beras ini tak masak ini dengan cepat. Maka dia menuai jenis ini beras yang masak ini dengan cepat dahulu. Dan selepas ini 1-2 bulan misalan, saya lupa nak letak ni bateri ni.
Jadi kalau sekiranya sebahagian daripada buah-buahan ataupun sebahagian daripada tanaman ada sebahagian daripada dia masak dengan cepat, sebahagiannya tidak masak dengan cepat, maka kita menggandumkan kalau mencantumkannya kalau sekiranya dia pada tahun ini yang sama, sebab ada sebahagian jenis yang dimasaknya lambat dan sebahagian yang masaknya cepat. Jadi di sini yang penulis ini mengatakan walaupun yang ini berbeza yakni dia punya masaknya berbeza, yakni dia punya masaknya dan masa memotongnya liikhtilafi naw'ihi aw baladihi, sebab ini jenisnya mungkin berbeza. Ada jenis yang masaknya cepat, ada jenis masaknya tidak cepat. Sebab kita mengambil iktibar ini, misalan hatta kalau dalam kurma, misalan ada kurma, jenis-jenis kurma, misalan satu orang ini tanam ajwa, satu orang ini tanam, selepas itu dia menanam misalan bam ini misalan. Maka ini dua jenis ini kurma ini yang berbeza, tetapi dia adalah kurma. Maka mungkin ini ajwa ini masak lebih cepat ni daripada bam sebagai misal. Ajwa lebih masak maka kita harvest ini ajwa, selepas itu ini kita harvest bam, maka dia tidak sama, dia berbeza bulan misalan. Maka kita mencantumkannya. Sebab kenapa kita mencantumkannya? Sebab dia adalah jenis kurma. Berbeza kalau sekiranya dia berbeza seperti kurma dengan anggur misalan, kita tidak mencantumkannya sebab ini adalah jenis yang berbeza. Jadi di sini penulis ini mengatakan wal amu wahidun wal jinsu wahid. Jadi kalau sekiranya dia pada tahun yang sama dan dia jenis yang sama, yakni misalan, ini perkara yang ini dia sebenarnya tidak susah ya. Yakni misalan kita dalam satu tahun ini misalan, kalau kita lihat misalan di negeri yang ada kita mengatakan musim panas, musim sejuk dan sebagainya. Jadi ada buah-buahan misalan dia masak musim panas, ada buah-buahan masak musim sejuk, tapi dia jenis yang sama, misalan kurma dengan kurma dicantumkan, gandum dengan gandum dicantumkan, beras dengan beras ini dicantumkan. Kalau sekiranya jenisnya sama, ini beliau mengatakan wal jinsu wahid dan am wahid, tahun yang ini sama dan jenisnya juga sama. Dammahu ilaihi fi takmilin nisab. Jadi kalau sekiranya musim panas ini misalan dia mendapatkan dia mendapatkan 3 ausuk. Musim sejuk dia mendapatkan 3 ausuk. Jadi 3 ausuk pada musim sejuk, 3 ausuk ini pada musim panas. Kita cantumkan 3 dengan 3, kita dapat 6 ausuk. 6 ausuk sudah lebih daripada nisab. Maka diwajibkan ini kita mengeluarkan zakat bagi makanan tersebut. Bagi makanan, sama ada kita membicarakan buah-buahan ataupun kita membicarakan ini tentang biji-bijian dan makanan yang ini pokok. Selepas itu penulis mengatakan wala tudammu samaratu amin aw zar'uhu ila samaratin amin akhar. Tapi kalau sekiranya berbeza tahun, kita tidak mencantumkannya. Tahun ini misalan kita harvest buah kurma misalan, tahun depan ini kita harvest ini buah kurma, kita tak cantumkan sebab ini adalah tahun yang berbeza. Wala inabun li rutabin, kita tidak boleh mencampurkan jenis yang berbeza seperti jenis kurma ini dengan anggur. Kurma dengan anggur jenis yang berbeza, ini dia tidak dapat dicantumkan. Wala burun li syair, sama juga seperti seperti gandum ini dengan bali. Ini tidak dicantumkan. Selepas itu penulis ini mengatakan sumal wajibu al-ushru. Ini kita mengatakan ini berapa banyak ini wajibkan mengeluarkan ini zakat al-ushru. Jadi zakat bagi tanaman dia adalah al-ushru. Al-ushru ini adalah 10%. Al-ushru ini maksudnya adalah 10%. Yani kalau sekiranya dia mendapat ini 1 tan, maka dia mengeluarkan 100 kilo. Dia mengeluarkan 100 kilo. Tapi dengan syarat ini penulis ini mengatakan di sini in suqiya bila ma'unah. Kalau sekiranya kita menggunakan air misalan tanpa kita mengeluarkan wang ini untuk air tersebut. Yakni misalan kita menggunakan air hujan misalan, sebahagian tempat di Indonesia misalan bila mereka menanam padi, mereka hanya menggunakan air hujan sebab ini tempat gunung-gunungan yang ini banyak hujan, banyak air dan sebagainya. Selepas itu ada air sungai dan sebagainya, kita menggunakan ini air sungai. Kita maksudnya tidak perlu ini menggunakan apa-apa, tidak perlu kita korek misalan perigi dan lepas itu kita menggunakan kita mengatakan sprinkler dan sebagainya untuk kita mengeluarkan air sendiri. Maka dia adalah 10%. Nisabnya ini adalah kadar yang kita mengeluarkan adalah al-ushur. Ini kalau sekiranya kita menggunakan air sendiri. Wa nisful ushur in suqiya bima'una kasaqiyah. Dia memberikan misal yang seperti saqiyah. Yang ini seperti apa? Kita menggunakan air sendiri dan selepas itu kita meletakkan usaha untuk kita mengairinya, air daripada kita, dan selepas itu kita menggunakannya ini untuk kita meletakkan air ini kepada tanam-tanaman tersebut. Maka
apa yang diwajibkan adalah 5%. Kalau sekiranya kita mengairinya sendiri dengan usaha kita sendiri. Wal qistu in suqiya bihima. Kalau zaman sekarang ini misalan kita lihat tanam-tanaman ini, biasanya kalau tempat yang tak kurang air, tidak ada perigi, tidak ada mereka biasa melakukan, mereka menggunakan air sendiri. Yakni kita bayar yakni air, dan selepas itu kita menggunakan sprinkler. Zaman sekarang, zaman moden, biasa apa mereka buat? Mereka akan meletakkan pipe. Yakni di satu plantation ini dia ada dia punya pipe sendiri. Jadi pagi-pagi dia tekan butang saja. Dia tekan butang, nanti air akan keluar. Air akan keluar dari dia, tak payah nak pergi kepada satu tempat. Zaman dahulu ini berbeza. Zaman dahulu yakni mereka akan mengambil baldi ke, ataupun yakni mereka menggunakan seperti kanal. Tapi zaman sekarang, saqiyah, kalau zaman sekarang ini masya-Allah, ini semua dengan teknologi. Semua dengan teknologi. Tapi di kampung-kampung ini masih orang menggunakan zaman yakni cara yang lalu. Tetapi pokoknya adalah kalau sekiranya kita sendiri ini mengeluarkan air, maka dia adalah 5%. Yakni dia adalah 5%. Wal qistu in suqiya bihima. Tapi kalau dua-dua dipakai, yakni dia menggunakan air hujan, dia menggunakan airnya sendiri, maka dia membayar 7.5%. Yakni kita mengambil pertengahan daripada 5% dengan 10%. Kalau dia mengatakan 50% saya menggunakan air hujan, 50% air sendiri, khalas kita mengatakan dia membayar 7.5. Kita tidak mengatakan dia membayar 10, sebab dia pun ada mengeluarkan air daripada ini. Maka dia ikut ini kepada bahagiannya. Kalau dia 50-50 misalan, dia adalah 7.5%. Tapi kalau dia 40-60, maka dia boleh melakukan calculation. Begitu. Ikut ini kepada percentage. Berapa banyak percentage yang dia menggunakan daripada sungai ataupun daripada hujan, dan berapa percentage yang dia mengeluarkan daripada dirinya sendiri. Summa la syai'a fihi. Setelah ini dia mengeluarkan zakat, maka tidak ada zakat lagi. Wa indama fi milkihi sinin. Walaupun dia simpan ini yakni beras tadi. Misalnya kita dah keluarkan zakat bagi beras, lepas itu kita simpan beras 10 tahun. Adakah diwajibkan ini zakat ini bagi tiap-tiap tahun? Kita simpan beras, tak. Yang ini dia berbeza dengan emas dan perak. Emas dengan perak ini wajib kita keluarkan tiap-tiap tahun. Tapi bagi zakat tanaman ini, kita mengeluarkan satu kali. Setelah ini kita harvest, khalas, ini kita mengatakan setelah kita mengeluarkan zakatnya, maka kita tidak perlu mengeluarkan zakat lagi walaupun ini bertahun. Seperti mana penulis mengatakan, fi milkihi sinin. Dan insya-Allah, alhamdulillah, kita dah habis ini bahagian ini. Insya-Allah minggu depan kita akan masuk ini kepada yakni bahagian ini yang seterusnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.